10 lagi kluster baru COVID-19 dikenalpasti hari ini yang membabitkan 7 negeri termasuk 2 masing-masing Kuala Lumpur dan juga Labuan. Kementerian Kesihatan menerusi kenyataan medianya memaklumkan kluster Jalan Padan Indah dan DTI Sepang 2 melibatkan kluster di Selangor. Manakala kluster Taman Ikan Jinak dan kluster Jalan Mawila didapati di Sabah. Bagi wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, 2 kluster baru dikenalpasti iaitu kluster Jalan Menerung di Lembah Pantai dan kluster Tapak Bina Jalan Yap di Titi Wangsa. Di Johor Bahru membabitkan kluster Jalan Perak. Kluster Rantau Lada wujud di Temeloh dan Maran, Pahang. Kluster Pantai Peringgit pula melibatkan daerah Melaka Tengah dan Jasin. Kluster Jalan Muhammad Saleh berhubung kluster tempat kerja melibatkan wilayah Persekutuan Labuan.